Doktor memasukkan jarinya ke dalam kemaluan seseorang pesakit untuk menentukan penyakit. Contohnya perempuan, adakah wajib kena mandi perempuan itu? Doktor, doktor dia nak tahu sakit tu ada, dia masukkan jari dalam kemaluan pesakit. Jadi pesakit tu kena mandi junuk tau. Dia berlakunya jahdas besar, iaitulah dengan sebab junuk. Benda makna junuk? Yang pertama keluar mani walaupun tak berlaku jimak. Yang kedua jimak. Apa arti jimak? Memasukkan hasyafah zakar dalam faraq. Faham tak? Ha, jadi dia buat masuk dia. Dektor teh tu dia buat masuk dia. Masuk jari dia ke masuk zakar dia? Masuk jari. Masuk jari dah. Berlaku dah ada besar. Tak berlaku kan? Jangan awak masuk zakar pula. Jeng tu bukan doktor lah tu. Nah. Ha. Jadi tidak berlaku hadapso. Batal wuduk lah. Nah. Ha.